Dan ini adalah merupakan satu kejadian yang sangat menyedihkan yang berlaku kepada Allahyarham adik Farah. Dan saya juga berjumpa dengan ahli keluarga. Saya berhubung dan juga bercakap dengan abang mangsa dan juga sebentar tadi kepada mangsa untuk memberikan menenangkan keadaan keluarga, dan juga kami menawarkan perkhidmatan psikososial ataupun kaunseling kepada post trauma yang akan berlaku kepada ahli-ahli keluarga. Setakat ini ibu dan abang-abang mangsa dalam keadaan bersedih, dan dalam ketika ini mereka sedang memandikan jenazah. Proses postmortem telah pun dilakukan sejak semalam, dan selepas ini jenazah akan diuruskan dan akan dibawa ke kampung adik ipar, kakak ipar saya dipahamkan di Pekan Pahang. Kes ini adalah merupakan kes dalam kesihatan polis. Mangsa juga adalah datang daripada Miri, dan saya sendiri adalah ahli parlimen yang berada di bahagian Miri sendiri, turut berasa ada keperluan keadilan dan juga menuntut agar siasatan yang dijalankan oleh pihak polis dapat menyelesaikan masalah ataupun kes ini. Sudah pasti keluarga dalam keadaan trauma, dalam keadaan yang sangat-sangat sedih, dan sekali lagi kami ulang, pihak hospital dan pihak Kementerian Kesihatan bersedia untuk membantu dari sudut memberikan kaunseling bagi menerima berita yang sangat menyedihkan. Yang lain-lain kita serahkan kepada pihak yang berkuasa.